Thauban radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yushikul umamu an tada'a alaikum kama tada'al akalatu ila qas'atiha. Faqala qailun wa min qillatin nahnu yawma idzin. Qala bal antum yawma idzin katsirun walakinnakum ghutha'un ka ghutha'is sayli wa la yanzi'anna Allahu min suduri aduwikumul mahabata minkum wa la yaqdhifanna Allahu fi qulubikumul wahnu. Faqala qailun ya Rasulullah wa mal wahnu. Qala hubbud dunya wa karahiyatul maut. Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, rawahu Abu Daud. Daripada Thauban radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hampir tiba satu masa di mana bangsa-bangsa dari seluruh dunia akan datang mengerumuni kamu bagaikan orang-orang yang hendak makan mengerumuni talam hidangan mereka. Maka salah seorang sahabat bertanya, apakah dari kerana kami sedikit pada hari itu? Nabi SAW menjawab, bahkan kamu pada hari itu banyak sekali, tetapi kamu umpama buih di waktu banjir. Dan Allah Ta'ala akan mencabut rasa gerun terhadap kamu dari hati musuh-musuh kamu. Dan Allah akan mencampakkan ke dalam hati kamu penyakit al-wahnu. Seorang sahabat bertanya, apakah al-wahnu itu ya Rasulullah? Nabi kita menjawab, cinta dunia dan takut mati. Hadis riwayat Abu Daud. Terangan, keadaan umat Islam pada hari ini menggambarkan kebenaran apa yang disabdakan oleh Rasulullah SAW tadi. Umat Islam walaupun mereka mempunyai bilangan yang banyak, iaitu 1000 juta ataupun 1/5 penduduk dunia, tetapi mereka selalu dipersendakan dan menjadi alat permainan bangsa-bangsa lain. Mereka ditindas, diejek-ejek, disakiti, dibunuh dan sebagainya. Bangsa-bangsa dari seluruh dunia walaupun agama mereka berbeza-beza, namun mereka bersatu untuk melawan dan melumpuhkan kekuatan Islam. Sebenarnya segala kekalahan kaum muslimin adalah berpunca dari dalam kaum muslimin itu sendiri, iaitulah dari penyakit wahan, yang merupakan penyakit campuran dari dua unsur yang selalu wujud dalam bentuk gambar dua, yang selalu wujud dalam bentuk gambar dua, iaitu cinta dunia dan takut mati. Kedua-dua penyakit ini tidak dapat dipisahkan. Cinta dunia bermakna tamak, rakus, bakhil, dan takut mahu mendermakan harta di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dan takut mati. Dan takut mati pula bermakna leka dengan kehidupan dunia dan tidak membuat persiapan untuk menghadapi negeri akhirat, dan tidak ada perasaan untuk berkorban dengan diri dan jiwa dalam memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa taala. Ilmu agama beransur-ansur hilang. An Abdullah ibni Amru ibni Al-As radhiyallahu anhuma yaqulu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu inna Allah la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas walakin yaqbidu al-ilma biqabdil ulama hatta idza lam yasruk aliman ittakhadhan nasu ru'usan juhalan fasu'ilu fa'aftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Rawahu Muslim. Artinya, daripada Abdullah bin Umar bin Amru bin Al-As radhiyallahu anhuma berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda,
bahwasanya Allah Subhanahu wa taala tidak mencabut, iaitu menghilangkan agama akan ilmu itu sekaligus dari dada umat Islam, tetapi Allah Subhanahu wa taala menghilangkan ilmu itu dengan mematikan para ulama. Maka bila sudah ditiadakan alim ulama, orang ramai akan memilih orang-orang yang jahil sebagai pemimpin mereka. Maka apabila pemimpin jahil itu ditanya, mereka akan berfatwa tanpa ilmu pengetahuan, maka mereka sesat dan menyesatkan orang lain. Keterangan, sekarang ini alim ulama sudah berkurangan, satu demi satu pergi meninggalkan kita. Kalau peribahasa kita mengatakan patah tumbuh hilang berganti, maka peribahasa ini tidak tepat berlaku kepada para ulama. Mereka patah payah tumbuh dan hilang payah berganti. Sampailah satu saat nanti permukaan bumi ini akan kosong dari ulama. Maka pada masa itu sudah tidak bererti lagi kehidupan ini. Alam penuh dengan kesesatan. Manusia telah kehilangan nilai dan pegangan hidup. Sebenarnya alim ulama lah yang memberikan makna dan erti kepada kehidupan manusia di permukaan bumi ini. Apabila mereka tiada, maka hilanglah segala sesuatu yang bernilai. Di akhir-akhir ini kita telah melihat gejala-gejala yang menunjukkan hampirnya zaman yang dinyatakan oleh Rasulullah SAW tadi, di mana bilangan alim ulama hanya tinggal sedikit dan usaha untuk melahirkannya pula tidak mendapat perhatian yang sewajarnya. Pondok-pondok dan sekolah-sekolah agama kurang mendapat perhatian dari cerdik pandai. Mereka banyak mengutamakan pengajian-pengajian di bidang urusan keduniaan yang dapat meraih keuntungan dan harta benda. Inilah keadaan masyarakat kita di hari ini. Oleh itu perlulah kita memikirkan hal ini dan mencari jalan untuk menyelesaikannya. Wallahu a'lam.